Hot FM. Alright, sekarang ni Sarah dengan pasangan kegemaran Malaysia, Fazura dengan Fatah. Apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah. Nampak dia orang ni daripada jauh kan, kita tengok kita dah tahu dah dia dah sampai. Dia dah sampai, iaitu memang package. Okay, so guys, hari ni I ada game. Kita tahu Fazura ni adalah beauty with brain, okay? So Fatah Amin pula tak kurang juga ya, jejaka yang orang kata bukan boleh main-main, okay? So hari ni ada beberapa soalan, nama dia tahu tak? So soalan yang pertama, laut apa yang dekat dengan semenanjung Malaysia ni? Laut Cina Selatan. Oh, yes, okay. Negara yang terkecil di seluruh dunia. Negara terkecil di seluruh dunia. Dia memang famous dengan the famous pope tu. Famous. Famous what? Famous pope. Pope. Wait. It's a city in a city. Brazil, right? No. It's definitely not Brazil. Wait. Oh my god. I'm so blur right now. Vatican City. Vatican City. Yes. Soalan seterusnya. Kenapa Malaysia tak ada 4 musim? Sebab kita dekat garisan khatulistiwa. Yeah. Wow, Fatah. Rainbow sebenarnya. Kan? Okay, soalan last, soalan last. Satu-satunya haiwan yang tak boleh lompat. Satu-satunya haiwan yang tak boleh lompat. Ikan. No, ikan boleh lompat. The only animal yang memang tak boleh lompat. Not. Gajah? Semua orang tak tahu gajah. Betul. Oh my god, betul. Okay, betul. Gajah kalau dia lari apa ya, baca banyak aja boleh lompat. Kalau dia lari empat-empat kaki dia memang takkan cecah, tak cecah lantai. Asal pula? I Google je. Okay, kita kena Google lah next time. Alright, thank you. Hot FM.